Manifesto Padu, pendekatan menyeluruh bagi tanah air, pelbagai inisiatif untuk rakyat. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Nurul Ali, selaporan berita tengah malam. Saudara, pemberian cuti umum khas sebelum hari pengundian PRU15 akan dipertimbang. Perdana Menteri berkata cadangan itu pernah dibincangkan selepas pembubaran Parlimen pada 10 Oktober lepas. Kita tunggu, tunggu. Gaji Dewan Pengurus tu? Tak apa, kita tunggulah. Kok ada pengumuman daripada saya, tunggulah. Saya tak kata macam tu, tapi kita kajilah. Kita kaji daripada mula bubar tu, kita dah bincang dah perkara ni. Cuma timing itu, insyaAllah, tunggulah apa benda pengumuman-pengumuman yang penting. Sebelum ini, QPEX mencadangkan kerajaan mengisytiharkan 18 November sebagai cuti umum khas untuk memudahkan pergerakan rakyat ke lokasi mengundi. Manifesto Barisan Nasional BN realistik dan mampu dilaksana. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan manifesto itu digarap berdasarkan bajet 2023 yang akan menjadi penambah baik kepada bajet tersebut. Ia bukan bersifat menjanjikan bulan dan bintang bagi meraih undi. Manifesto Barisan Nasional ini banyak dari sebahagian besarnya adalah terdiri daripada perkara yang telah pun diumumkan di dalam bajet yang belum dilaksanakan. Jadi sebab itulah bajet tersebut saya dah katakan akan dibentang semula di dalam parlimen, dan kalau Barisan Nasional insya-Allah menang, kita akan bentang semula seperti yang terdapat di dalam manifesto Barisan Nasional itu, kerana ianya mengandungi perkara yang sama. Datuk Seri Ismail Sabri menghadiri program Kenduri Kampung bersama penduduk Kampung Bohor Baharu di Bera. Manifesto BN, Pelan Amal dan Usaha Padu menawarkan 99 amal dan usaha BN bagi mengemudi Malaysia ke arah negara maju jika diberi mandat membentuk kerajaan selepas ini. Manifesto itu juga tegas Perdana Menteri tidak meminggirkan mana-mana pihak kerana bajet 2023 yang dibentangkan Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz sebelum ini bersifat menyeluruh. Sementara itu, Gabungan Rakyat Sabah GRS melancarkan manifesto PRU15 merangkumi 13 tunjang utama yang bakal dipikul 13 calon parlimen yang bertanding. Manifesto itu digubal berpandukan 4 teras utama perjuangan GRS meliputi Sabah diutamakan, Sabah melangkah ke hadapan, Sabah maju jaya dan Sabah yang bersatu. Antara manifesto itu, menurut pengurusi GRS, Datuk Seri Haji Jin Nur, memperkasa ekonomi dan rakyat menerusi tiga sektor utama iaitu pertanian, perindustrian dan pelancongan. Selain memperkasa pengurusan sumber tenaga dan meneruskan tuntutan ke atas hak-hak Sabah berdasarkan perlembagaan, manifesto itu turut menggariskan usaha meningkatkan tahap keselamatan di Sabah, khususnya di kawasan S-Zone. Calon Barisan Nasional BN bagi Parlimen Paya Besar Datuk Muhammad Shahar Abdullah menyambut baik manifesto Pelan Amal dan Usaha Padu. Antara yang menjadi tumpuan beliau yang juga timbalan Menteri Keuangan itu ialah penawaran skim pendapatan asas atau Assistive Basic Income. Selain penawaran kredit secara automatik kepada isi rumah yang mempunyai pendapatan kurang daripada RM2,208, dilihat strategi terbaik membantu rakyat. Manifesto Padu menyediakan alternatif penyelesaian terbaik terutama melibatkan kos kehidupan yang semakin mencabar. Saya di Kementerian Kewangan lihat elemen gaji asas yang amat penting. Bukan sahaja untuk mereka duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tetapi juga untuk memastikan jarak atau gap
golongan yang berada di M40 tertinggi dan T20 itu dapat kita kurangkan. Kalau kita dapat kurangkan ini, sudah pasti elemen-elemen struktur sosial ini dapat kita perkasakan. Beliau ditemui selepas menyantuni golongan wanita di majlis sambutan Hari GPW dan Jom Sihat Gabungan GPW Felda Wilayah Kuantan di Lepa, Kuantan. Sementara itu, Datuk Seri Mahathir Khalid yang juga Menteri Pembangunan Luar Bandar berkata selain harga getah, pihaknya turut akan membincangkan bantuan musim tengkujuh BMT kepada penduri getah yang terkesan dengan cuaca yang tidak menentu. Ini dengan bantuan nilai RM800 selama 4 bulan berbanding RM200 selama 2 bulan sebelum ini. Bincang dua perkara. Jangka pendek dan juga jangka panjang. Jangka pendeknya adalah bagaimana dalam bajet tahun hadapan diberi bantuan musim tengkujuh kepada 4 bulan. Maksudnya bukan lagi 2 bulan, dibagi pada 4 bulan dengan nilainya lebih kurang sebulan 200. Jadi maknanya RM800 dibagi kepada semua pekebun-pekebun kecil yang ada kebun-kebun getah mereka. Untuk jangka panjang, sebuah jawatankuasa ditubuhkan antara pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah RISDA dan Kementerian Perusahaan, Peladangan dan Komoditi akan mencari formula harga lantai getah yang perlu diletak pada harga yang lebih tinggi berbanding ketika ini. Tambah baik sistem pendidikan secara menyeluruh. Janji itu selaras dengan pengumuman manifesto BN bagi sektor pendidikan yang merangkumi pendidikan percuma, liputan 5G menyeluruh serta sistem persekolahan tanpa buku teks. Calon BN Parlimen Kepala Batas, Datuk Seri Rizal Marikan Naina Marikan berkata, lebih menarik perhatian beliau adalah pendidikan percuma pada peringkat pengajian tinggi. Dengan serba kepayahan, dengan keadaan ekonomi, pasti antara kos yang menjadi bebanan kepada parents ataupun menjadi kepada ibu bapa yang terutamanya terkesan di kalangan B40 adalah untuk memberi pendidikan kepada anak-anak mereka. Dan ini adalah satu jaminan yang saya anggap amat berharga yang diberikan dan ditawarkan oleh Barisan Nasional untuk memberi pendidikan percuma kepada anak-anak B40 yang melanjutkan pelajaran. Beliau berkata demikian selepas program Ziarah Kasih Kota Aur di Kepala Batas. Baik, lebih 21 juta pengundi bakal melunaskan tanggungjawab mereka dalam menyuburkan demokrasi negara. 222 kursi di Parlimen, manakala di Dun, 42 di Pahang, 59 di Perak dan 15 di Perlis, manakala 1 di Bugaya. Naratif khas PRU15 bermula 5 hingga 18 November 2022 pukul 9 malam di TV1 dan saluran berita RTM. Kita bersua kembali. Lebih 200,000 set peranti siswa telah berjaya disampaikan daripada 350,000 set yang telah diluluskan. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, sasarannya agar pada November nanti semua peranti siswa akan dapat disampaikan. Pakej Peranti Siswa Keluarga Malaysia adalah satu inisiatif kerajaan untuk membekalkan sebuah peranti tablet kepada setiap pelajar B40 di Institusi Pengajian Tinggi IPT. Walaupun target asal yang kementerian tetap itu akhir tahun, tapi kita bawa ke depan before end of November. Dan alhamdulillah semuanya berjalan dengan baik, agak cepat dengan kerjasama semua kementerian-kementerian dan sebagainya. Kita ada lebih 80,000 yang tidak lulus daripada permohonan. Saya akan melihat lagi sekali sebab seberapa boleh semua yang memohon asalkan tulen dia punya apa tu tu lah. Sebab kadang-kadang ada masalah-masalah tertentu, kita kena boleh nak bagi semua. Jadi yang mana gagal tu
masih boleh membuat rayuan. Malah rayuan boleh buat dua kali. Satu, rayuan secara online untuk masukkan data-data. Yang kedua, boleh buat rayuan secara fizikal di mana mereka boleh jumpa wakil rakyat. Ya? Pemimpin di kampung lah yang kadang tahu data-data tertentu. Jadi dengan apa ni sokongan wakil rakyat, mereka masih boleh buat mohon, boleh juga buat rayuan atau dengan pihak bentadbir sekolah ni. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan peranti siswa di Kuala Selangor. Lebih 300 pelajar Kolej Tingkatan 6 Sultan Abdul Aziz Jalan Datuk Hamzah dan pelajar Kolej Vokasional Kuala Selangor menerima peranti siswa keluarga Malaysia. Dalam pada itu, bekalan telur di seluruh negara dijangka pulih sepenuhnya dalam tempoh 2 bulan. Tan Sri Anwar berkata penternak ayam telah dinasihat untuk meningkatkan pengeluaran telur berbanding menjual ayam susulan pengumuman subsidi baharu yang dijangka dapat membantu mereka supaya tidak mengalami kerugian. Bila saya konsult dengan industri, dia kata satu sebab kurang itu sebab dia decide untuk sembelih awal. Bila cukup 80-85 minggu, sebab tu ayam boleh bertelur lagi. Tapi sebab kos tu tinggi, so dia decide to tukar untuk dia sembelih. Dan bila dia sembelih, penggantian tu makan masa 3 bulan untuk nak normalize balik. So kita minta supaya mereka jangan sembelih ayam tersebut, continue production supaya tidak ada abrupt shortage. Calon Barisan Nasional BN di Parlimen Putrajaya, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor bercadang untuk menambah bilangan hari pasar malam di kawasan Putrajaya kepada 3 kali seminggu. Kerana kita nak beri peluang kepada warga Putrajaya, khususnya pejabat-pejabat awam untuk dapat membeli keperluan-keperluan harian mereka, keperluan-keperluan rumah mereka dan untuk mereka juga merasa makanan-makanan yang tertentu daripada daerah-daerah lain. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan dan sesi ramah mesra bersama penduduk sekitar di Pasar Malam Precinct 2 Putrajaya. Dalam pada itu, 2 lagi calon kerusi Parlimen Putrajaya iaitu Menteri Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razi Jidin dan Perikatan Nasional dan Dato' Muhammad Rusli Ramli dari Pejuang turut mengadakan lawatan di tempat sama. Putrajaya menyaksikan persaingan 6 penjuru antara BN, PN, PH, Pejuang dan 2 calon bebas. Menaik taraf infrastruktur serta menambah baik sistem kesihatan antara 5 fokus utama calon Barisan Nasional Parlimen Greek Dr. Ashraf Wajdi Dusuki. Selain itu, tumpuan turut diberikan kepada aspek pendidikan, pembangunan modal insan serta menjadikan Greek sebagai kawasan eko pelancongan. Tumpuan diberikan kepada 5 fokus tersebut hasil maklum balas yang diterima sepanjang kempen dijalankan di kawasan tersebut sejak 1 minggu lalu. 5 perkara yang saya letakkan sebagai tunjang utama tadi bukannya yang luar biasa dan perkara yang boleh kita laksanakan yang saya sendiri pun sebelum saya menyatakan sebagai satu bentuk komitmen, saya telah pun berhubung dengan pelbagai pihak di Kuala Lumpur dan sebab itu saya berani menyatakan perkara ini boleh kita laksanakan dan insyaAllah sekiranya diberikan amanah sebagai wakil kepada pengundi-pengundi dan rakyat Greek ini, inilah antara perkara yang akan saya berikan keutamaan terlebih dahulu. Beliau ditemui pemberita ketika menyantuni penduduk di Felda Nenering. Kerusi P054 Greek bakal menyaksikan pertembungan 3 penjuru antara Dr. Ashraf Wajdi, Fathul Huzir Ayub dari Perikatan Nasional dan Tarmizi Mohd Jam mewakili Pakatan Harapan. Amalkan politik secara sihat tanpa menghina atau mencari salah parti lawan menjadi amalan dalam melaksanakan tugas politik. Calon Barisan Nasional BN Parlimen Rembau, Datuk Seri Muhammad Hassan berkata adalah penting untuk meraih kepercayaan dan keyakinan daripada rakyat untuk memberi peluang kepada BN menubuhkan kerajaan yang mantap dan stabil. Mari kita berkempen secara sehat. Kita
minta orang supaya yakin kepada kita. Dan juga kita tunjuk kepada orang mengapa orang perlu sokong kita. Bukannya nak menjatuhkan maruah ataupun cuba untuk mencari kesalahan orang macam-macam. Terutamanya menghina peribadi itu tak baik. Dan saya tak pernah mengamalkan politik itu. Beliau berkata demikian ketika membuat lawatan ke Pasar Malam Taman Tuanku Jaafar, Seremban. Sebuah tebatan banjir akan dibina di Kampung Ibol, Baling bagi menyelesaikan masalah banjir yang kerap melanda kampung itu setiap kali hujan lebat. Tebatan banjir amat penting bukan saja dapat menyelesaikan masalah di kampung itu, malah di seluruh kawasan Parlimen Baling. Calon bagi kerusi Parlimen P016 Baling, Datuk Seri Aziz Abdul Rahim berkata, kerosakan alam semula jadi di Gunung Inas menyebabkan penduduk di kawasan itu terpaksa menggunakan air yang keruh untuk keperluan harian. Justru, sebuah loji bekalan air akan dibina di Sungai Limau, Baling bagi memastikan penduduk di kawasan itu mendapat bekalan air yang bersih. Saya tidak pandai main politik hasutan, fitnah, maki, cacian. Saya tak pandai. Saya hanya memikirkan bagaimana boleh saya melaksanakan kebajikan pembangunan dalam daerah Parlimen Baling. Kedua-dua projek tersebut dirancang pada Januari tahun 2023. Barisan Nasional BN Selangor optimis untuk memenangi 7 kerusi Parlimen negeri itu pada pilihan raya umum ke-15. Pengerusi Barisan Nasional Selangor Tan Sri Noh Omar berkata sasaran itu dibuat melihat kepada reaksi positif masyarakat ketika beliau bersama-sama calon untuk turun berkempen. Untuk kita memberikan semangat kepada jentera-jentera kita. Yang saya lihat di Selangor ni, saya lihat dalam perancangan awal saya, insyaAllah saya tengok dalam 7 kerusi ataupun 10 kerusi, ya, kita ambil target 10 untuk mendapat kemenangan termasuklah di Kuala Selangor ni. Jadi saya percaya media sosial, yang mana kalau kita boleh menguasai media sosial, bukan saja kita mempromosi calon kita, tapi juga kita dapat ribat, kita dapat menjawab fitnah-fitnah juga tuduhan kepada kita. Tan Sri Noh Omar ditemui pemberita selepas majlis penyerahan peranti komuniti PADI Kampung Felda di Bukit Cerakah. Isu penambahbaikan kemudahan asas serta bantuan kewangan menjadi antara fokus peniaga di Parlimen Jeli. Ini bagi memastikan keselesaan serta keselamatan peniaga dan pengunjung sentiasa terjaga. Selalulah berkunjung ke kawasan-kawasan yang dipenuhi oleh orang ramai. Cuba tinjau-tinjau keadaan peniaga, ada sumbangan ataupun bantuan tu memang harapkanlah. Kalau macam kat tak reti nak minta bantuan ke apa-apa, tapi kat kalau ada bantuan tu naklah juga dah. Harap sangatlah kalau YB muda-muda mari tengok rakyat dia ni nego ke mana dah. Kalau boleh-boleh kak, biar ada perubahan seumurlah Jeli ni. Ini kalau siapa dia boleh pergi kak, bicana sikit pasal. Tengok orang Jeli ni, orang jual ni lagu mana. Dia kena dengar dia tihai orang nego lagu mana. Lain pula situasinya di Sepang, Selangor. Peniaga di Taman Seroja berharap isu lesen perniagaan dan tapak khas untuk berniaga diperjuangkan ahli parlimen yang memenangi kerusi tersebut kelak. Dua isu besar ini menyebabkan para peniaga sukar untuk menjana pendapatan. Boleh kami nak lesen dengan tapak yang kukuh, abang, yang tak ada gangguannya. Untuk diorang ni berniaga daripada Isnin sampai hari Ahad. Dia bagi lesen sementara sahaja. Start bulan 7 hari itu, kita orang tak dapat lesen dah. Dia kata dia akan bagi satu tempat untuk pergi punya tempat lain, tapi tak tahu lagi tempat mana. Itu je lah. Kita orang harap sangatlah kita orang semua dapat lesen. Itu je. Permohonan kami diterima lah. Pasal kami dah berniaga sini dah lama. Dah 6 tahun, 7 tahun dah. Ha, kan? Dan sebelum ni nak
Warwan nak dipindahkan kami, tapi kami tak setuju pasal tempat sana sunyi, tak ada orang. Di Parlimen Gombak pula, isu kesesakan parkir kereta di Gurdwara Sahib Selayang antara yang diberi perhatian calon Barisan Nasional Datuk Megat Zulkarnain Omardin. Masalah berpunca daripada lokasi yang sempit walaupun angka komunitinya semakin bertambah. Ada cadangan untuk mereka nak berpindah ke tempat yang baru, tapi masih ini peringkat awal lagi. Sekiranya itu berlaku selepas pilihan raya ni, kita akan tengok bagaimana kita boleh membantu mereka untuk mendapatkan tempat yang lebih sesuai untuk mereka menjalankan aktiviti-aktiviti keagamaan dan juga aktiviti di mana mereka bertemu. Macam hari ini mereka menyambut satu perayaan yang penting, jadi mereka memerlukan persekitaran yang very kondusif. Isu tiada peruntukan tetap juga turut diberi perhatian bagi memudahkan kaum Sikh menjalankan upacara keagamaan. Polis Brickfields mengesan perbuatan khianat merosakkan spanduk serta bendera parti politik di Taman Tun Dr. Ismail. Ketika ini, usaha mengesan suspek dipergiat. Ketua Polis Daerah ACP Aimi Hizam Abdul Syukur mendedahkan kes dikesan berlaku di dua lokasi, masing-masing di persimpangan Jalan Athena Hapan dan di Jambatan Jalan Burhanuddin Helmi 1. Berdasarkan aduan, tali yang mengikat bendera dipotong dan logo parti dikoyakkan. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai insiden diminta menghubungi talian tertera. Kes disiasat mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan kerana khianat. Melaka meneruskan inisiatif membantu golongan berpendapatan rendah atau B40 dengan menyediakan rumah mampu milik menerusi program Rumah Sejahtera. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mal Ali berkata untuk permulaan sebanyak 50 unit rumah dibina di Jasin dengan peruntukan keseluruhan RM5.2 juta di bawah Kementerian Kewangan. Kerajaan menanggung subsidi RM20,000 manakala penerima hanya menanggung bakinya melalui pembiayaan pinjaman daripada Bank Simpanan Nasional BSN. Bagi setiap rumah, kerajaan akan menanggung subsidi jumlah RM20,000 manakala baki tadi, ini RM20,000 lagi akan ditanggung oleh pemilik melalui pembiayaan pinjaman daripada Bank Simpanan Nasional. Jadi saya menyeru pada mereka yang dapat rumah ni, jaga rumah ini baik-baik, janganlah dijual sekalipun mahu disewa. Kelayakan penerima bagi projek perumahan itu ditapis oleh Lembaga Perumahan Melaka LPM, Bank Simpanan Nasional BSN selaku pembiaya pinjaman serta agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan surat tawaran bagi projek berkenaan di Jasin. Para guru disaran memperbaharui semangat dan iltizam pada setiap masa, berfikiran terbuka dan berpandangan jauh dalam melaksanakan tugas yang diamanahkan. Justru Sultan Kedah Al-Aminul Karim, Sultan Salahuddin Almarhum Sultan Badlishah menyuruh warga pendidik menggunakan ruang dan peluang untuk terus cekal menimba ilmu dalam membina generasi baharu. Tuanku Salahuddin bertitah, sejarah telah membuktikan bahawa kegemilangan sesebuah negara bergantung kepada kecemerlangan rakyatnya, dan insan yang berperan besar mewujudkan kegemilangan tersebut ialah mereka yang bergelar guru. Bertepatan tema Hari Guru pada tahun ini, guru tunjang sekolah sejahtera. Baginda bertitah, guru bukan saja berperanan dan berfungsi menyampaikan ilmu kepada murid. Malah guru juga perlu memastikan murid yang lahir daripada sistem pendidikan mempunyai sahsiah serta daya saing yang tinggi melalui penjiwaan amalan baik yang diterapkan di sekolah secara semula jadi. Baginda bertitah demikian pada majlis sambutan Hari Guru peringkat Negeri Kedah di Alostar. We'll be right back.
Kita ke segmen sukan. Persatuan Badminton Malaysia BAM yakin dengan kemampuan pengarah pembangunan remaja Datuk Mizbun Siddiq untuk memperbaiki prestasi skuad remaja. Ia susulan prestasi kurang memberangsangkan dipamerkan pemain muda pada Kejohanan Remaja Dunia BWF 2022 di Santander, Spanyol baru-baru ini. Menurut Setiausaha Agong BAM, Datuk Kenny Goh, Datuk Mizbun perlu membentangkan rancangan terperinci secepat mungkin bagi mengukuhkan bahagian kejurulatihan dan program latihan untuk pemain remaja. Jelas Datuk Kenny, beliau perlu berbincang dengan semua badan berkaitan termasuk pihak sains, sukan dan pentadbir. Buat pertama kali, tiada pemain kebangsaan yang layak ke suku akhir bagi acara persorangan pada Kejohanan Remaja Dunia dan pasukan negara hanya menduduki tempat ke-9 bagi acara berpasukan campuran. Sebelum ini, Malaysia hanya pernah sekali pulang dengan tangan kosong, iaitu pada edisi 2019 di Kazan, Rusia. Piala Emas Raja-Raja 2022. Presiden Persatuan Bola Sepak Melayu Malaysia PBMM Muhammad Firdaus Muhammad akui kejohanan itu wajar menjadi medan utama mencungkil bakat baharu dalam arena bola sepak negara. Jelas beliau, kejohanan tersebut juga menjadi tumpuan pengarah kejurulatihan kebangsaan yang bakal hadir menyaksikan perlawanan akhir pada Sabtu ini. Ya, kita jemput pengarah kejurulatihan, jurulatih kebangsaan juga kita jemput pada perlawanan akhir itu juga. Sebab kita harus diingat, Piala Emas Raja juga banyak melahirkan talent. Kalau kita lihat, masih bermain, yang pernah bermain dalam Piala Emas seperti Syafiq Ahmad antara. Khairul Azhan yang main Selangor pun, perlawanan akhir Piala Emas Raja pun, kalau saya tak silap, dia bermain pada tahun 2011. Bermain dengan Melaka di Temeloh, dia Hafiz Kamat itu antara yang masih bermain di dalam liga profesional sekarang. Selangor dijadual menentang Polis Diraja Malaysia PDRM pada aksi final kejohanan Sabtu ini. Kejohanan Jelajah Satelit PGAM edisi ke-18. Pemain golf profesional negara Paul Sun muncul juara kejohanan yang berlangsung di Impian Golf and Country Resort Kajang. Menurut Paul, yang menamatkan aksi dengan catatan 69.3 di bawah par, permainan konsisten dan cuaca baik membantunya fokus pada setiap pukulan. I knew that like if I were to play well, I would have a good chance, but never really expected. It's just more of focusing on playing golf and just focusing on doing the best I can. Selepas ini, beliau bakal menyertai kejohanan PGM Tiara Melaka yang dijadual berlangsung pada 15 hingga 17 November ini di Tiara Melaka Golf and Country Club. Saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita .rtm.gov.my. #MyPRU15. Saya Nurul Alis, mengucapkan Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.